diberi set semester X 22 hingga 40, di mana X adalah integer. Set P ialah nombor perdana. Set Q ialah nombor di mana jumlah digitnya boleh dibahagi dengan 4. Dan set R ialah nombor yang boleh dibahagi dengan 3. Okey, kita lihat set semester di sini. Okay, set semester 22 termasuk 23 sehingga 40, 40 ni ada termasuk dalam set semester, iaitu set yang dibincang. Okey, P ialah nombor perdana, mana diambil set unsurnya daripada set semester, iaitu nombor yang tidak boleh dibahagi dengan sebarang nombor. Okey, anda ambil nombor 2, 3. Okey, 2, 3 ni, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 7, 2, 8, 2, 9. Okey, 2, 9, kemudian 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, okey, 3, 7, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 40. Okey, setakat 3, 7, anda semak semula. 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7. Ok, ini adalah nombor-nombor perdana. Kemudian set Q, nombor di mana jumlah digit boleh dibahagi dengan 4. Jumlah digit, anda mula dengan digit 2, 2 dengan, okey, 2 dengan 2, 4, 4 boleh dibahagi 4, kemudian 2 dengan 6, 8, 8 boleh dibahagi 4, kemudian 2, 8, 2, okey, kemudian 30, 3, 6, 6 boleh dibahagi, 3, 3, 6 tak boleh bagi 4, 3, 6, 3, 3, 7, ok, 3, 5, 3, 5 boleh dibahagi dengan 3 tambah 5, 8, 8 boleh dibahagi dengan 4, kemudian 3, 1, 3, 1, 4 boleh dibahagi dengan 4, kemudian 3, 9 boleh dibahagi 4, 3 tambah 9, 12 boleh dibahagi dengan 4, kemudian 4, 0, 4 tambah 0, 4 boleh dibahagi dengan 4. Ok, itu adalah jumlah digit boleh dibahagi dengan 4, jadi 4, 8, ok, 4, 8, kemudian sini 12, kemudian sini 404 boleh bahagi dengan 4. Okey, kemudian anda lihat set R. Okey, set R ialah nombor yang boleh dibahagi dengan 3. Mana nombor ni boleh dibahagi dengan 3? 21, 22, 23, 24, 24 boleh dibahagi dengan 3. Kemudian 27 boleh dibahagi dengan 3, kemudian 30, mana gandaan 3 di sini, 3, 3, 3, 6, 3, 6, kemudian setakat 3, 9 saja. Kemudian senaraikan semua unsur bagi set Q. Okay, ini Q, set R ni adalah R. Kemudian cari bilangan P bersilang dengan R. P bersilang dengan R. Okey, P di sini 20, ya, anda cari
unsur yang bersilang 23, tidak ada yang bersilang 29, 29 tidak ada, 31 tidak ada, 37 tidak ada. Mana tidak ada unsur di sini yang bersilang. Mana bilangan P bersilang dengan R, bilangan dia ialah kosong. Kemudian bilangan P kesatuan Q kesatuan R pelengkap. Mana P, Q dengan R semua sekali di sini. Anda boleh mulakan dengan unsur yang paling kecil, terus ke unsur yang besar. Anda mulakan dengan 22 ke 1, 2, 3, 4 ke 4, 5, 6 ke 6, 7, 8, 8 ni dua adalah sama, 8, kemudian 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okey, bilangan di sini adalah 14. N, P, U, Q, Q, R adalah 14. Okey, kemudian bilangan P kesatuan Q kesatuan R pelengkap, mana yang bukan 14 ni merujuk pada set semesta 22 hingga 40. Okey, terdapat 19 unsur. Set semesta ni terdapat n set semesta ni terdapat 19 unsur. Bermakna bilangan P kesatuan Q kesatuan A pelengkap ialah 19 tolak dengan 14. Okey, anda akan dapat di sini sama juga dengan 5. Okey, bilangan dia terdapat 5 unsur untuk pelengkap bagi P kesatuan Q kesatuan R. Okey, sekian, terima kasih.